Okey, baik pelajar. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi kita sambung pelajaran kita. On the previous video, kita dah belajar tentang alternation of generation. Maksudnya alternation of generation ini melibatkan reproductive cycle antara dua generation. The first one gametophyte generation. Yang kedua adalah sporophyte generation. Dan apa perkara yang saya nak kamu tahu yang kedua, semasa alternation of generation ini, kamu sedar bahawa kewujudan penghasilan zygote right after the process of fertilization, and the zygote is developed into the embryo. So kita ada penghasilan embryo. Embryo adalah multicellular development of the zygote, ya. So apabila embryo ini dia berkembang, they are developed in the sporophyte generation. And then embryo is very depend on the sporophyte generation. Baik, kita lihat dekat sini. Right after the process of fertilization, the zygote develop into the embryo. Dan embryo ni depend on the nutrition from their parent. So dia akan develop menjadi sporophyte generation. Ini kita lihat bagaimana plant generation mula melindungi dia punya progeny apabila dia mula adapt kepada kawasan terrestrial environment. So ini yang penting untuk kita tahu. They are multicellular organism. Baik, selepas kita belajar tentang penghasilan sporophyte generation adalah satu generation yang akan menghasilkan spore. Production of spore mula kamu belajar daripada kingdom fungi. Fungi is very important kingdom that produce the spore in order them to reproduce. They have the haploid sexual spore, and then they have also the asexual spore. Dan spore itu dihasilkan melalui pelbagai struktur yang kita panggil sebagai sporangia, ada struktur yang kita panggil sebagai ascus, ada struktur yang kita panggil sebagai basidium untuk fungi. Yang membezakan kingdom fungi kepada kingdom plantae, yang menyebabkan kingdom plantae ini lebih sukses untuk hidup di kawasan darat adalah dia punya spore adalah mempunyai thick wall. Dan thick wall spore is produced in the sporangia. Apabila kita tengok struktur yang kita lihat ini, ya, ini adalah satu contoh plant. So dia ada sporophyte generation dan dia akan mula menghasilkan spore. Spore ni berada dalam kantung yang kita panggil sporangia. Dan spore ni adalah tebal dindingnya untuk melindungi dia untuk cabaran yang berada di atas kawasan darat. Baik, kemudian kita akan belajar ciri yang berikutnya, iaitu multicellular gametangia. Gametangia adalah perkataan yang berasal dari perkataan gamet. Dan dia ada satu struktur yang menghasilkan gamet. Kalau sporangia adalah satu struktur untuk production of spore, gametangia adalah satu struktur untuk menghasilkan gamet. Untuk penghasilan gamet, gamet juga perlu dilindungi. Untuk melindungi gamet, dia perlukan satu gametangia yang mempunyai lebih daripada satu sel. Multicellular gametangia. Kita ada gametangia untuk female, kita panggil archegonia. Kita ada gametangia untuk male, kita panggil antheridia. Nampak tak struktur ini? Ini adalah plant yang primitif. Ini adalah plant yang primitif yang dinamakan sebagai makantia. Lumut. Lumut ni plant-plant kecil. Dia mula cuba untuk hidup di darat di kawasan batu-batuan yang terkena air, ya. Nampak tak ini? Ini struktur gametangia. Struktur gametangia ini adalah satu struktur yang penting untuk menghasilkan gamet. Dan kamu masih ingat lagi perkataan archegonia? Ini adalah female gametangia dan dalam ni menghasilkan egg. Ini adalah male gametangia antheridia. Di mana dalam antheridia ini menghasilkan sperm. Sperm dengan egg dilindungi dalam satu struktur penting yang kita panggil sebagai gametangia. Penting untuk dia adapted on the land environment. Dan yang terakhir, apabila berada dekat air, dekat kawasan darat, when they are localized at the land environment, they are very important to have a structure that project out to the light. Yang penting untuk berkembang ke arah cahaya dan penting juga untuk struktur yang akan bergerak ke bawah mencari air. Untuk mendapatkan
cahaya, dia perlu ada pucuk. Dan untuk mendapatkan air, dia perlu ada root tip, hujung akar. Kedua-dua benda ini mesti melibatkan apical meristem. Masih ingat lagi dalam SEM 1, apical meristem? Apical meristem growing upward and growing downward. So apical meristem ni berada dekat shoot tip and juga root tip. So apical meristem ni adalah localized region untuk cell division berlaku pada tips of root and shoot. So apabila berada dekat darat, dia akan cuba untuk project untuk dapatkan cahaya dengan baik. Dia akan durung ke bawah untuk dapatkan air dengan baik. So kesemua struktur ini ada pada plant di mana tidak ada pada algae. Jadi plant dengan algae berpisah kingdom dan plant lebih advance. Dia boleh hidup dengan baik di darat. Algae bergantung banyak kepada aquatic environment. So that's all on our lesson. So saya harap kamu dapat faham dengan baik tentang dua perkara ini. Dan kita akan sambung kepada kumpulan-kumpulan yang ada pada plant pada next lesson. Okay, bye.